So saya nak tengok dua subjek ni dia berada dekat atas scene yang kita pilih bersama-sama. Semakin rancak pula Google ni, dia keluarkan app-app AI untuk kita semua cuba. Yang pentingnya percuma. So hari ni saya pilih satu app yang agak baru daripada Google, nama dia Whisk. Korang dah try ke belum? Kalau belum, jom kita tengok video ni. Kita tengok apa yang Whisk ni boleh offer dekat kita. Okay guys, selamat kembali ke channel Seafood.com. Nama saya Imran. Dalam video ni, saya nak kongsikan satu lagi aplikasi generative AI yang kita boleh gunakan untuk membantu kita punya penghasilan visual. Untuk kali ni, visual lah. So, Google ni kebelakangan ni, dia banyak pula keluarkan aplikasi generative AI. So, mungkin saya akan pilih satu-satu dan kita akan kongsikan dalam video-video di channel Seafood.com ni. Jadi, seperti biasa, korang follow lah, subscribe channel Seafood.com ni sebagai support kepada perkongsian daripada Seafood.com ni. So dah ready, kita nak tengok apa yang Google Whisk ni bagi dekat kita untuk kita cuba. Okay, jom kita tengok. Okay, kita buka web Google Whisk ni. So saya akan sharekan linknya di description, nanti korang boleh klik sahaja. So daripada sini lah, labs google /fx tools/whisk. Okay, so first time kita kena, macam biasalah, kita kena sign in lah. So saya sign in guna Google account saya. Okay, welcome to Whisk. Here's two things you should know. Prompt with pics ataupun refine with words. So kita akan tengoklah apa yang kita boleh buat ni. So kalau korang dah biasa dengan benda-benda generative AI ni, benda ni bukanlah terlalu asing sangat. So siapa yang agak baru, mungkin korang nak kena beri perhatian yang lebih sikit. So let's make with Whisk. So dekat sini ada keyword dia. Dekat Whisk ni dia pakai konsep mix. So apa itu konsep mix dalam Whisk ni? So kita tengok sama-sama lah. Okay, so ini muka depan dia. Dia bagi kita satu sampel untuk kita tengok. So konsep mix tu dia macam ni lah. Dia ada style, lepas tu dia ada subjek. Kita boleh letak gambar kita dekat sini. Nanti hasil je jadi apa. Macam tu, macam main apa tambah apa jadi apa. Macam tu. So untuk kita punya perkongsian video kali ni, saya nak kita start daripada scratch lah. Daripada kosong ni, klik kat situ. Alright, so ini dia punya interface ya. Kita tengok sebelah kiri screen ni, dia ada paparan warna kuning ni. Whisk experiment. So dia ada tiga kategori dekat sini. Subject, scene dan juga style. So basically, untuk kefahaman kita, dia punya mix tu ataupun dia punya campuran tu, kita boleh tambah tiga benda ni lah. Subject, scene ataupun style. Okay, kalau kita tak ada idea lah untuk permulaan, dekat sini ada ada button dadu tu. Kita boleh minta dekat Whisk ni bagi kita cadangan lah. Randomly dia akan bagi dekat kita. Okay, so kita try dapat ni, inspire me ni. So boleh klik kat situ ataupun kat sini lah dia punya button dadu tu. So dia bagi satu gambar yang pertama secara random, ataupun kalau kita klik lagi, so dia akan bagi yang lain. Okay, so dia ada list macam ni lah. So kalau kata saya tak nak yang dia bagi cadangan kedua ni, sini ada tong sampah tu, kita boleh delete. So ini scene dia, ada pemandangan fantasi ni. Ataupun saya tak nak, saya nak pakai yang ini, saya tick dia. So sini ada button tick ya. So kalau kita pilih, kalau kita select gambar tu, kita tickkan dia. Style dia yang ini contohnya. Alright, dan kita boleh cubalah. So kat bawah ni pula dia ada ruangan untuk kita masukkan prompt ataupun input arahan yang kita boleh type dan bagi detail, bagi konteks untuk kita submit. So kat sini randomly tadi dia bagi subject is riding a flying bike through the city leaving behind streaks of light. Tapi ini bukan city pula kan. So tak takpelah, kita delete ni dulu. Tanpa ada prompt, kita nak tengok apa yang Google Whisk ni boleh bagi dekat kita. Okay, kita tekan je button generate dekat sini ni. Button arrow ni kita hantar kita punya kombinasi ni. Okay, dah ready semua? Yep. Kita tengok eh. So, dia akan submit lah. So, kita kena tunggu sekejap lah. Ini hasil dia. So, perempuan ni lah. Perempuan ni dia punya rambut dia warna purple. Kulit dia gelap sikit. Lepas tu dekat baju dia. Baju dia pun sama. Ada stripe warna pink-pink belacan ni. Pink belacan eh. Lepas tu belakang ni ada library. Okay, library kaca. So yang ni ikut bentuk dia lah. Lepas tu style dia ni style anime ni, macam gitu. Alright,
Let's say kita cuba, kita tambah dia punya prompt. Okay, kita nak dia punya character ni. Okay. The character is sitting in the library. Okay. Reading a book. Hantar. So, menggunakan gambar yang sama, subjek yang sama, situasi dia di library dan style anime. Cuma kita tambah prompt pula. Saya tengok bagaimana Wiz ni, dia terima kita punya input. Ha, macam ni. So, kita tengok konsistensi dia punya karakter eh. Agak lebih kurang juga eh. Agak menarik juga. So, saya terbayangkan kalau kata kita nak kena buat ilustrasi buku cerita contohnya ataupun penerangan bercerita contohnya, mungkin saya boleh tambah lagi kan kita punya prompt tadi ataupun kita ubah prompt kita tadi. So, sekarang ni karakter tadi dalam tengah duduk lah eh. Let's say kita buat macam ni. The character is sitting in the library reading a book. Tapi kita nak buat expression muka dia macam terkejut pula. Tambah eh. So, facial, kita buat shock lah eh. Shocking, shock, bukan shocking, shock. Shock, facial, expression. Okay, sebab apa dia terkejut? Sebab, let's say kita tambah benda yang tak ada dalam reference eh. Kerana maybe sebab ada kucing melompat ke. A cat, a black cat. Suddenly jump in front of her. Katakanlah. Kita tengok macam mana konsistennya dia punya illustration yang digunakan lah. Adakah sama ataupun dia berubah totally yang berbeza. Alright, kita tengok dia punya hasil. Karakter dia masih lagi rambut yang purple. Black cat dah masuk, situasi dia, okay, scene ni agak berbeza lah eh. So, tadi scene ni dekat dalam library tapi ada balcony dekat sini. Tapi maybe yang ni boleh pakai lah eh. Yang ni dengan yang ni, pokoknya lebih kurang. Yang ni dengan yang ni, dia punya ni, boleh not bad juga kan. Muka pun terkejut. Menarik. So, katalah saya nak buat satu scene yang sama. Scene tempat yang sama tapi dia punya karakter kucing tu pula dia macam sedang bercakap dengan karakter perempuan ni. Okay, so kita tukar sikit kat prompt ni. A black cat is talking to the character. Okay, to the character, to the female character in the library lah. So in the library macam tu. Kita buatlah the cat punya facial expression macam excited lah. Is showing excitement. Oh, saya tak pasti pula kalau kita boleh type bahasa Melayu. Tapi tak apalah, saya proceed jadi dulu. Nanti korang boleh cuba. Kalau okey, korang boleh komen eh. Mungkin kita boleh kongsi-kongsi. Berjaya ke tak berjaya. So, the cat's facial expression is showing excitement. The female character, character is showing, kita nampak muka curious kan, dia macam tertanya-tanya kan, is showing curious facial expression. Alright, agak panjang tapi kita cuba, tekan enter. Okay, yang ni dia agak lari sikit tapi kita check lah eh. Kucing ni ada, cuma dia tak ada dia tak ada eye contact lah eh. Eye interaction dia tak ada. So maybe kena adjust sikit lah prompt dia sampai kita dapat apa yang kita nak. Tapi anyway, ini adalah first try. Kita baru je terjun masuk dalam Google Wiz ni dan kita cuba. Not bad, not bad. Not bad. So let's say, kita nak add kita punya gambar sendirilah eh. So kalau ni saya boleh remove macam tu. Dan kita tambahlah. So, kat sini kita tengok ada dua button ni. Satu button ni kita boleh add text. Kita boleh add prompt kita sendiri. Okay, generate image. So, let's say kita nak upload gambar. So, kita boleh klik dekat button upload ni. So, saya ada satu gambar ni. So, ni subjek dia. So, gambar ni saya ambil daripada unsplash.com. So, maybe kita nak letak dekat satu scene.
satu scene pemandangan, maybe pemandangan ini di kawasan pergunungan, ada cahaya matahari sikit. Okay, dan style apa kita nak buat ni? Ha, okay, style ni kita boleh pilih. Let's say saya nak style kartun lah. Kat sini ada kartun ni. Okay, saya nak kartun ini macam 3D Pixar style sikit. Alright, so prompt ni saya remove. Okay, tunggu dia upload dulu. So, dah selesai nanti baru kita boleh submit ya. Okay, semua dah upload. Jadi, kita boleh test. Kita nak tengok kombinasi 3 gambar ni untuk dia combinekan. Okay, tekan submit. Kita hantar. Alright, ni hasil dia. Gambar orang ni tadi dengan rambut dia. Muka macam ASEAN sikit. Okay lah eh. Dia punya scenery dia betul. Ada gunung-gunung, belakang ada matahari, lepas tu ada rumput-rumput. Dan style 3D ni, 3D ni jadilah karakter macam gini. Okay. So let's say saya tambah subjek pula. Saya tambah subjek, add more. Kat sini ada button add more. Klik add more sini. So dia akan buka 3 button tu, subjek, scene dengan style. So saya nak tambah satu lagi subjek. Macam tu. Dan kita upload lagi satu. Saya tak gambar seorang perempuan pula. So saya nak tengok dua subjek ni dia berada dekat atas scene yang kita pilih bersama-sama. Cuma maybe saya nak tukar sikit lah dia punya scene ni. So saya delete dulu. So nampak dekat scene ni dia ada enter text dengan upload. So kita boleh pilih. So saya nak upload gambar yang baru. So saya nak letak dekat tanah ini. So saya nak dekat taman bunga. Taman bunga. Mungkin dia sedang berdating ke contohnya. Style ni kita try delete. Style ini. Lukisan tak ada color ni. Okay, lukisan outline saja. Alright, maybe saya tak nak letak prompt yang ini. Saya tukar prompt lain. Saya buat the male and the female character. Okay. Characters are sitting dekat atas bangku on a bench. Okay. In the garden. Okay. They are talking to each other. Macam tu. Kita cuba Right. Okay. Okay. So interesting. Karakternya ada. Perempuannya ada. Cuma pakai tudung tu dia. Oh iyalah, pakai tudung perempuan ni pakai tudung macam gini eh. So jadi macam inilah. Pokok bunganya ataupun taman bunganya. Okey. Sebab dia ada matahari kat belakang. So dia ada macam purple-purple sikit. Okey, tapi lukisan ni. Lukisan ni dia jadi berwarna. So saya expect tadi dia macam jadi tak ada colour kan. Maybe kalau saya tambah kat sini. No colours. Just outline. Okay, just ataupun just drawing outline. Maybe, kita try. Maybe lah, mungkin ada orang nak buat macam buku mewarna ke. Coloring book illustration ke. So, kita tengok boleh ke tak boleh. Interesting. Cuma adalah part yang berwarna, ada part yang tak berwarna. Not bad. Alright, apa pendapat korang? Google Wiz ni, setakat ni lah. So, anyway. So, ini tadi kita dah buat. Kita dah try combinekan subjek dengan scene dengan style. Dekat sini dia ada library. So let's see, kita tengok dekat library ni. Whatever yang kita dah hasilkan tadi, dia akan tersimpan dalam library ni. Ni saya buat sebelum ni lah. So hari ni tadi kita buat kat sini. So let's see macam yang lama-lama saya buat ni saya tak nak. Saya boleh delete lah. Tekan je delete. Delete. Nak download pun boleh. Nampak ada button download tu. So ini saya delete dulu yang lama-lama saya try tu. Saya refresh. Okay. Tapi kelakar juga lah lepas delete tadi dia tak refresh kan. Dia macam ada lagi. Tapi bila kita refresh dia hilang lah. So let's say ada benda yang kita suka. So tekan kat sini. Download. Kita boleh pilih bagi nama dan download. So dapatlah hasil dia. Seperti ini. Okay. Cuma kita check size dia lah kan. Size dia ni macam kecil je. So kat sini tengok saiz dia 288x157. Alright, so kalau kita klik sini bagi dia besar, kita tengok dia boleh download lagi tak. Kita try download lagi sekali.
nampak dekat sini. Ah, macam tu pula. Saiz dia besar kat sini. Okay. Ha, macam tu pula eh. So, dapat satu benda lah. So, kalau kita download daripada sini, thumbnail tu, gambarnya, dia bagi thumbnail jugalah kecil. Tapi nak besar, kita kena klik dulu. Kita kena klik dulu bagi dia besar. Lepas tu baru tekan download. Ah, dah besar macam ni, barulah kita tekan download. Download, save. Dan saiznya 1 MB. Ah, dapat 100. Okay, tak cuba tak tahu kan? Okay, saya nak cuba satu benda lah eh. Tadi kita dah masukkan gambar tu satu-satu kan? So, dekat menu ni, dekat sini ni, dia ada setting dan dia ada template. So, kalau kata kita load template, dia ada macam ni. Template sticker. Alright, so dia akan pergi dekat style. Okay, kita cuba masukkan subjek. Okay, kita pilihlah gambar perempuan tadi ni. Alright, sini mungkin saya tak nak. Alright, gambar dah masuk, gambar perempuan seorang tu dan style kita pilih stiker, sini saya tak nak lah. Dan okeylah, let's see saya nak dia laughing ke contohnya. The character is laughing. Tekan submit. Ah, alright. So, dia keluar macam gini. So, kalau saya klik pada hasil ni, setiap kali Wiz bagi kita hasil, dia akan bagi dekat kita full prompt ni. Description macam mana dia hasilkan gambar tu. Tapi saya terfikirlah, maybe kalau saya boleh copy description ni ataupun prompt ni, saya letak dekat aplikasi image generator yang lain untuk kita tengok hasil dia. Mungkin saya boleh test dekat video lain lah eh. Tapi anyway, so ini hasil dia. Alright, so itu adalah perkongsian tentang Google Wiz. Apa pendapat korang? Bagi saya, Wiz ni dia ada potensi. Agak senang nak gunakan. Cuma kita just tambah je gambar apa yang kita nak tambah. Dan kita minta dia generate. Maka dia akan combinekan, hasilkan gambar yang baru. Cuma tadi bila kita try-try, rasanya macam ada potensi untuk kalau kita buat cerita. Daripada satu cerita, kita olah dia punya prompt, dia bawa cerita lain menggunakan reference yang sama. Macam tu. Maybe. So kalau korang ada idea, boleh share kat bawah ni apa yang agak-agaknya korang boleh buat dengan Google Wiz ni. So, itu saja perkongsian saya untuk video perkongsian Generative AI kali ni. Kalau korang ada permintaan, rasa macam nak minta kita demo ke, nak minta kita cuba-cuba ke, just minta dekat bawah, bagi tahu dekat komen. Ada masa kita akan videokan dia. Okay, sekian saja daripada saya kali ini. Kita jumpa di next video. Ingat sifu.com, sumber inspirasi kreatif.